Pembelian ubat secara dalam talian boleh mengundang bahaya jika dilakukan tanpa memeriksa terlebih dahulu sama ada ia produk yang diluluskan atau sebaliknya. Banyak lagi perkara yang perlu diketahui sebelum melakukan pembelian secara dalam talian ini dan yang pasti kesedaran untuk sentiasa berwaspada dalam hal ini sangat penting. Untuk itu bagi mendapat penjelasan lebih lanjut bersama kami di studio pada hari ini ialah Encik Muhammad Arif Muhammad Zaki, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Perkhidmatan Farmasi Kementerian Kesihatan. Selamat datang Encik Arif. Selamat datang. Baik, kita terus sahaja kepada persoalan mengenai kempen kesedaran waspada pembelian ubat secara online jelaskan dengan lebih lanjut. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam sihat satu Malaysia. Terima kasih kepada pihak RTM untuk menjemput okay. saya pada hari ini. Ya. Yeah. Kita semua sedia maklum pada hari ini teknologi berkembang sangat pantas. Yeah. Dan oleh data kata hampir semua orang di Malaysia ini boleh ada akses untuk internet ni, yeah. boleh mencapai untuk internet. Justru antara perkara-perkara yang terlibat dalam perkembangan teknologi adalah sektor kesihatan. Kita boleh tengok hasil perkembangan teknologi Uh, ini melalui perkembangan aktiviti-aktiviti dan iklan-iklan yang berkaitan dengan kesihatan. Hmm. Kebolehan orang ramai untuk melayari internet ni ada membuka peluanglah kepada pihak-pihak yang tertentu untuk uh, mempengaruhi orang ramai dalam membuat pilihan berkaitan dengan produk-produk kesihatan. Hmm. Dan antara tujuan utama kempen ini adalah untuk memberikan pendidikan tentang bahayanya pembelian ubat secara atas talian ini. Hmm. Uh, untuk kempen kesedaran waspada pembelian ubat online ini, kita telah rancarkan... Uh, ...tahun lepas oleh ya. Yang amat bahagia, Yang Berbahagia uh, Datuk Pengarah Kanan Farmasi uh, mewakili Yang Amat Berhormat Menteri Kesihatan sewaktu persidangan Penguasaan Farmasi 2015. Uh -huh. Melalui kempen ni kita ada edarkan e-poster e-poster untuk diedarkan melalui WhatsApp dan juga kita ada muat turun di uh, laman web-laman web rasmi uh, Cawangan Pengurusan Farmasi di seluruh negara. Hmm. Saya pasti Encik uh, Arif risiko pembelian ubat melalui internet ini ramai yang pasti tahu mereka ada risiko-risiko tertentu tapi mereka mungkin tidak menyedari betapa besarnya risiko itu mungkin Encik Arif boleh uh, perincikan pengguna dinasihatkanlah untuk berhati-hati semasa membeli produk kemenyen secara atas talian ni ya, sama ada melalui internet kan atau yang dihantar melalui pos atau kurier sekarang ni uh, dan dinasihatkan untuk tidak mudah terpengaruhlah dengan mana-mana uh, iklan perubatan dan produk di internet ini kerana membeli produk melalui perkhidmatan internet ini boleh mengundang bahaya uh, yang pertamanya keselamatan, kualiti dan keberkesanan produk tu kita tidak dapat pastikan. Uh, yang kedua, kita tidak mendapat nasihat Uh, yang lengkap lah berkenaan penggunaan ubat-ubat tersebut berbanding dengan kita beli melalui kaunter. Contoh-contoh mm -hmm. uh, kita dah boleh dapatkan nasihat ubat itu dengan doktor perubatan ataupun kita pergi ke kaunter farmasi kita boleh tanya kepada ahli farmasi. Lah. Mm. Uh, seterusnya, terdapat juga risiko produk yang dibeli itu adalah produk palsu. Uh, ini amat bahayalah sebab kita tidak tahu apa kandungan sebenar dalam produk tersebut. Mm -hmm. Mungkin dia mengandungi logam logam berat seperti merkuri, plumbum dan sebagainya. Uh -huh. Dan ini boleh menyebabkan kesan sampingan lah seperti kerusakan buah pinggang dan seterusnya boleh menyebabkan kepahitan. Hmm. Uh, difahamkan juga sesuatu iklan itu sebenarnya tertakluk di bawah lembaga iklan ubat. Ya, uh, mungkin boleh perjelaskan apa maksud iklan ubat yang tiada kelulusan lembaga iklan ubat ini? okey di bahagian pembentangan masih kita mewajibkan setiap iklan-iklan perubatan perlu mempunyai nombor pendaftaran KKLIU lah. Okey untuk iklan-iklan yang tidak disari, uh, yang tidak mempunyai nombor KKLIU ni mm -hmm. ataupun yang tidak melalui proses saringan oleh bahagian pentas farmasi mm hmm. dia kebanyakannya akan menggunakan kenyataan-kenyataan yang superlatif lah seperti dia akan tulis itu dijamin keberkesanannya okey dia akan tulis tiada kesan sampingan mm -hmm. ataupun produk ini boleh mengubati seribu satu penyakit yeah. ha, contohnya lah yeah. ha, ini semua kalau ikutkan memang tidak dibenarkan dalam produk-produk kesihatan mm -hmm. jadi untuk Sesuatu produk tu berdaftar uh, diluluskan untuk diiklankan, mm -hmm. dia perlu melalui beberapa proses lah, yeah. okay? Dan produk tu sendiri adalah perlu berdaftar dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. Mm -hmm. Mm -hmm. Dan cara terbaik untuk mengenal pasti iklan ubat yang telah diluluskan ni? Okey, untuk iklan-iklan yang telah diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, dia perlu mempunyai nombor KKLIU. Okay. Dia diikuti dengan empat digit nombor siri dan juga Uh, tahun dia di uh, permohonan itu diluluskan lah. Uh -huh. Dan untuk produk-produk kesihatan yang telah diluluskan untuk diiklankan itu adalah perlu berdaftar dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. Uh -huh. Untuk uh -huh. kita mengenal pasti produk-produk itu adalah berdaftar atau tidak, dia ada dua ciri utama. Yang pertama, produk kesihatan itu perlu mengandungi nombor pendaftaran MAL diikuti dengan lapan nombor pendaftaran dan di hujungnya ada Huruf sama ada N untuk produk kesihatan, pelima kesihatan, okay. X untuk ubat uh, OTC lah kita panggil, ubat mm -hmm. bukan kawalan mm -hmm. dan T untuk ubat tradisional. Mm -hmm. Sebenarnya senarai itu uh, uh, sesuatu yang uh, cukup komprehensif. Yeah. Sebenarnya senarai panduan itu di mana sebenarnya uh, panduan pembelian ubat online ini boleh uh, diakses oleh pengguna? Uh, untuk pengguna lah terutamanya boleh melayari laman web farmasi mm -hmm. di www.farmacy.gov.my okay. di dalam tu kita ada letak bermacam-macam tips dan juga uh, panduan lah sekiranya pembeli untuk membeli ubat atas talian dan sebagainya. Mm. Dan kalau boleh untuk pengguna ni lah untuk membeli ubat-ubat uh, secara atas talian ni kena pastikan hanya beli ubat yang berdaftar yeah saja uh, yang yang saya katakan tadi mesti mempunyai nombor pendaftaran ya. dan juga hologram <coughs> okey mendetect seterusnya ubat-ubat yang memerlukan prescription daripada doktor ya. tidak boleh dijual di atas talian okay. uh, itu tidak dibenarkanlah <coughs> dan juga elakkan daripada membeli ubat-ubat daripada luar negara bagaimana pula dengan tindakan penguatkuasaan yang telah diambil oleh pihak bahagian uh, perkhidmatan farmasi uh, Kementerian Kesihatan uh, bagi melindungi kesihatan dan kesejahteraan orang awam Penguatkuasaan menghadapi masalah dari segi untuk mengawal penjualan pe ubat-ubatan di atas talian ni. Yeah. Uh, tapi kami jaz uh, terus mengambil langkah proaktif dengan mengadakan pemantauan yang berterusan dan saringan dilakukan ke atas setiap lama web, lama web dan juga dalam uh, media sosial lah yang mm. berkaitan dengan penjualan ubat-ubatannya. ubatan ni. Mm -hmm. Dan kita juga terus bekerjasama dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia yeah. (SKMM), Kastam uh, Diraja Malaysia. Polis Diraja Malaysia dan juga KPDNKK dalam membendung masalah nilah. Ah uh, hingga akhir tahun lepas saja kita hmm. dapati lebih kurang 500 uh, laman web yang melanggar undang-undang uh, negara dan kita telah laporkan kepada SKMM untuk ditutup. Oh okey ada tak uh, senarai laman web ini uh, di di disediakan boleh diakses oleh pengguna. Uh, ah yeah, ya ada uh, pengguna yang ni mengetahui sama ada sesuatu produk itu uh, pernah dikesan mengandungi bahan-bahan terlarang ya. ataupun tidak ya. boleh melayari laman web pemesi tadi yang telah saya sebutkan tadi okay. dan ada pada tab perkhidmatan, kita telah senaraikan lebih 100 produk-produk yang telah kita kesan mengandungi racun uh -huh. dan, dan tidak berdaftar. Uh -huh. dan adakah sebenarnya encik Arif peniaga ubat-ubatan dalam talian ini perlu mendapatkan kelulusan dari uh, pihak Kementerian Kesihatan terlebih dahulu Betul. sebelum menjual dalam talian Ya, perlu untuk produk kesihatan itu sendiri perlu berdaftar dengan pihak berkuasa kawalan dadah untuk mm -hmm. mendapatkan nombor pendaftaran MAL dan juga hologram medetek tidahlah. Mm -hmm. Dan proses-proses ini perlu untuk memastikan produk-produk yang dijual itu adalah produk yang selamat, berkesan dan juga berkualiti. Mm -hmm. Dan apa pula hukuman yang dikenakan jika peniaga ini uh, disabit kesalahan? Uh, di bawah Akta Jualan Dadah 1992, mm -hmm. uh, individu atau syarikat yang uh, menghilang, menjual mengedar, mengimport dan mana-mana satu ni atau menggunakan ubat-ubatan yang tidak berdaftar adalah melanggar peraturan-peraturan kawalan dadah dan kosmetik 1984 mm -hmm. yang mana jika sabit kesalahan uh, hukuman yang dikenakan adalah untuk individu uh, denda tidak melebihi RM25,000 atau penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali mm -hmm. dan jika kesalahan berulang uh, denda RM50,000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sendiri. Mm -hmm. Manakala untuk syarikat pula, kesalahan pertama denda sehingga RM50,000 dan untuk kesalahan berulang sehingga denda sehingga RM100,000. Mm -hmm. Jika boleh Encik Arif simpulkan secara secara ringkas perbincangan kita sejak 10 minit lalu. Kementerian Kesertaan Malaysia lah, ingin menasihatkan kepada semua pengguna-pengguna di Malaysia ini agar jadi pengguna yang bijak ambil maklum tentang ubat ubat yang kita akan gunakan atau beli dan sentiasa berwaspada terutama membeli produk produk di atas tadi anilah uh, jadilah pengguna yang bijak dan tidak mudah ditipu dengan janji-janji manis atau testimoni-testimoni yang dekat-dekat iklan semua yeah. dan uh, gunakan kuasa anda sebagai pengguna untuk menyemak dahulu kesahihan maklumat tersebut untuk mendapatkan maklumat lanjut boleh pergi ke laman web farmasi.gov.my dan juga boleh pergi ke cawangan-cawangan kami di seluruh negara. Baik, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Perkhidmatan Farmasi Kementerian Kesihatan Encik Muhammad Arif Muhammad Zaki, Sama -sama. terima kasih atas perkongsian itu tadi.